kelompok yang lain pula berada dalam majlis taklim, belajar dan belajar. Bila belajar, mengajar dan belajar, ada orang mengajar dan ada orang belajar. Maknanya seorang mengajar, yang lain belajar. Itu dia panggil taklim. Macam orang taklim buat taklim kan. Seorang baca kitab, lain semua dengar. Di majlis kita ni taklim ni. Seorang belajar, yang lain belajar. Tapi syarat belajar mesti ada buku. Kalau tak ada buku, dia jadi mustamik tadi, pendengar yang sikit. Buku kitab kita ataupun buku catatan kita, baru dia jadi pun aliman atau muta'aliman atau mustami'an atau muhibban wala takun khamisan fatulik atau kamakal sallallahu alaihi wasallam. Kalau tuan-tuan ingat masa kuliah pertama saya dulu tahun 2009, awal 2009 dulu saya baca hadis. Jadilah kamu orang yang berilmu, orang yang alim. Atau muta'aliman atau orang yang belajar. Bila orang belajar, syarat dia mesti ada buku. Buku catatan ke, buku kitab ke. Atau mustami'an atau mendengar. Dia alim tidak, belajar tidak, bertemu dengar. Atau muhibban atau cinta kepada ilmu. Dia tak dapat ikut. Dia tanya ustaz-ustaz, ada tak ustaz masukkan kuliah ustaz ni dalam YouTube? Ada. Kuliah kita yang lalu ada dah dalam YouTube saya masukkan. Tuan-tuan cari kuliah kitab usul muallim, dah ada dalam YouTube. Tuan-tuan boleh cari. Untuk penonton saya pecah lagi. Saya bagi. Kalau saya bagi sekali, dekat-dekat sejam susah. Download lah, dah lah control ni lebah, tak mampu. Kerja pula yang buka YouTube tu panjang pula sampai 1 jam. Lagi pula ada buka. Jadi saya bagi-bagi. Bahagian 1, bahagian 2, bahagian 3. Jadi satu lah. Bahagian 1, 2, 3, 4, 5 saya pecah kan. Jadi tak berat. Ada tak Ustaz? Ada. Dia cari, dia tengok. Untuk menghebat. Wala ataupun khamisan, dan jangan jadi orang kelima. Orang kelima ni alim pun tidak, belajar pun tidak, dengar pun tidak, cinta ilmu pun tidak. Lepas tu biasalah kamu di dunia sampai ke akhirat. Jadi ni masih taklim ni. Jadi kata Abdullah Amr ini, Nabi SAW melihat ada 2 kumpulan, 2 kelompok dalam masjid. Satu kelompok bertadarus Al-Quran dan berdoa kepada Allah. Satu kelompok lagi dalam majlis taklim, ada pengajar dan ada yang belajar. Yang mengajar mungkin sahabat-sahabat Nabi yang alim sikit, yang dikatakan minal akhratil kiramil bararah, minal akhrabi, ya, macam Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, sahabat-sahabat Nabi yang alim, ya, yang lama bercampur dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan baik. Kemudian maqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullun ala khairin, tiap-tiapnya di atas kebaikan. Ya. Kullun ala khairin, bulan. Ya. Lepas itu dikata tiap-tiap kelompok adalah yang mengumpulkan Quran wa yad'ullah. Kelompok yang pertama baca Quran, berdoa kepada Allah tu baik juga, baik, ya. Fa inna syaa aqtahu wa in syaa mana'ahu. Jadi Allah Taala nanti Allah Taala kabulkan doa-doa mereka. Dan Allah Taala nanti Allah Taala tak mengabulkan doa mereka. Tengok ada doa apa pula. Kita dah belajar doa ni ada 3 keadaan. Pertamanya doa itu dimampukan Allah pada ketika saat itu dulu. Yang keduanya doa itu dimampukan Allah pada waktu yang sesuai, pada pandangan Allah Subhanahu Wa Taala, waktu sesuai dimampukan. Yang ketiga, doa itu tidak dimampukan tetapi Allah Taala ganti dengan pahala.
cara doa. Dia kata kedudukan doa. Jadi maksud kaki inilah dia. Kalau Allah Ta'ala ke kaki, Allah Ta'ala makbulkan. Kalau Allah Ta'ala ke kaki juga, Allah Ta'ala tak makbulkan doa mereka. Tengok doa pun lah. Kalau doa minta untuk kursi jatuh, untuk dipuling, terpuling-puling, macam Allah Ta'ala nak makbul. Doa tak baik. Tapi doa imam yang ada jatuh, tak boleh lah. Kan benar ni Allah Ta'ala jatuh. Kita sendiri jadi malaikat mau jatuhkan pemimpin seperti itu. Tetapi kita yang pemimpin, kita berpegang dengan firman Allah, Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khayru innaka 'ala kulli syai'in. Kita percaya Allah Ta'ala, kita yakin Allah Ta'ala yang memberi kuasa kepada siapa yang dia nak dan mencabut kuasa daripada siapa yang dia nak. Memberi kemuliaan kepada siapa yang dia nak dan memberi kehinaan kepada siapa yang dia nak, dengan kuasa ya Allah yang terbaik. Kuasa Allah yang terbaik. Dan Allah Ta'ala cuma berkuasa atas setiap sesuatu. Ini Allah Ta'ala sebut dalam Quran. Karena Allah Ta'ala itu malikal mulk. Allah Ta'ala itu raja segala raja. Jadi kita boleh yakin jatuh ni, kita dijatuhkan ya, bukan bermakna ya, penamat segala-gala. Itu adalah kesah perjuangan. Kesah perjuangan ya. Nabi SAW pun pernah dirancang komplot konspirasi untuk membunuh baginda sallallahu alaihi wasallam, sampai baginda terpaksa berhijrah. Nabi SAW diperintah Allah berhijrah ke kota Madinatul Munawwarah. Adakah Nabi hijrah dengan sebab adanya komplot itu? Tak. Nabi tak ada. Tapi resah perjuangan itu, orang yang nak menegakkan kebenaran di atas bumi, itulah sunnah. Pasti akan berlaku cobaan-cobaan yang dahsyat kepada dia. Kan? Macam kalau dipahamkan untuk kursi dalam tahanan pihak tersebut, apa jadi kita tu? Kita berdoa tahan oleh pihak tersebut. Jadi kita lihat terakhir juga rakyat berlarak jalan raya membantah ya, tindakan pihak tersebut memulihkan presiden yang relatif boleh ada. Itu dia yang mahu. Kalau tak jadi benda, kita tak dapat takkan betul sokongan rakyat. Sebab dulu rakyat berlarak nak menjatuhkan presiden yang zalim. Sekarang rakyat berlarak nak membela presiden yang dizalimi. Ada beza? Nampak? Ada beza? Cuma tak ada ya, peristiwa Dr. Musi dipulih sebagai presiden Mesir. Ada terdampak apa yang terdampak satu hari. Rakyat puluhan ribu, ratusan ribu, malah mencapai jutaan juta berlarak ya, membela presiden mereka yang dizalimi. Kalau tak jadi dia tak dapat. Tak juga. Tahun 1998 tak maafkan. Kalau tak berlaku pemecatan timbalan pada tersebut, itu ada kita nampak rakyat turun ke jalan berlarak sampai 100,000 di antara mereka. Kita tak nampak. Rakyat akan pergi ke Stadium Nasional Berjalin untuk ya, melihat sukan Commonwealth. Ini adalah hikmah. Jadi orang hikmah macam tu. Jadi kita jangan susah hatilah. Baik. Kalau doa kita tak dimakbulkan, aku dah doa lama dah tak dapat. Bila lah Malaysia ni dia tak ada dia ulama. Aku dah doa je tu dah puluhan tahun tak makbul.
tumpul yang memerintah ularan semua. Ulama tak perintah, tak memerintah itu, yang memerintah ularan semua. Kenapa Allah Ta'ala tak mampu doa kita? Ustaz, jenuh sebenarnya aja. Kan kita boleh apa dari situ? Wa insya'a, ya, wa insya'a aqtahu, wa insya'a madahahu. Kemudian wa haula yata'allamuna, dan kelompok yang kedua yang belajar tadi tu, wa innama bu'ithu mu'alliman, maka sesungguhnya aku dibangkitkan sebagai seorang murabi, seorang pendidik, seorang guru. Fajalasa ma'ahu, maka Nabi pun duduk bersama dengan mereka, kelompok yang kedua tadi. Jadi Nabi sendiri declare Nabi adalah aku dibangkitkan sebagai pendidik, aktiviti, bangkitkan sebagai seorang guru. Maka aku duduk bersama dengan kelompok yang kedua, yang belajar tadi, yang belajar. Di sahabat Nabi yang belajar tadi beri laluan kepada Rasulullah SAW. Katalah macam ni, tuk datang Doktor Zulkifli Al-Badri tumpang saya. Nampak? Oh, doktor ada. Saya akan jemput Dr. Zul duduk sini, tak ni saya jemput. Ustaz, nanti siapa kena bagi Dr. Zul? Dia pula bagikan saya. Tak apa, memang giliran saya. Dr. Zul tumpang saya. Tapi kebetulan dia ke, saya berlawak doktor, sila betul. Saya kata kita masuk hadis, doktor lebih layak. Sila doktor kata, saya duduk, saya belajar. Kalau pun doktor lebih kuat dalam 4 minit, lepas doktor nak pergi mana tu. Sebab ini adalah cara kita menghormati orang yang lebih berilmu. Orang yang berilmu, dia menghargai ilmu orang lain. Dia tak rasa diri dia hebat, diri dia terbaik. Contoh macam di tengok, pengakuan Ustaz Azhar itu, dia kata apa? Saya pernah dengar dalam satu forum. Dia kata masa dia muda dulu, 20 tahun dulu, dia belajar ilmu agama tu melalui kaset-kaset drama Dr. Ismail Kabul. Dia Ismail Kabul, Ustaz Dr. Ismail Kabul sebelah. Jadi dia adalah guru saya. Dan dalam forum Allah betul dari itu, tidak kelihatan ada menunjukkan kehebatan di hadapan